السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du Muslimin dan muslimat Sedang jemaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Selawat serta salam atas nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat alhamdulillah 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 insyaallah pada pagi ini kita sambung bacaan kita dan tadabbur kita dari surah al-a'raf juzuk yang ke-8 dan hari ini kita akan sabung dari ayat 42 muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita baca dulu <coughs> mengambil keberkatan dan pahala daripada tilawah ataupun tada tadarus kita a'udzu <tuh> billahi minasy syaithanir rajim والذين امنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا الا وسعها اولئك اصحاب الجنه هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الانهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا ان تلكم الجنه اورثتموها بما كنتم تعملون ونادى اصحاب الجنه اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ayat yang kita baca pada hari ini dari surah Al-A'raf juzuk ke-8 pada ayat 42. Ha kita baca tadi ayat 42 sampai 45. Ha. Ayat ni adalah khabar gembira kepada orang-orang yang mengikuti petunjuk yang taat kepada rasulnya yang mengenali hakikat yang memenuhi tujuan penciptaannya sebab semalam kita bicara tentang kesudahan bagi orang yang tidak beriman dan juga perbalahan mereka di dalam neraka pakak tuding jari kepada sesama mereka dan minta Allah timpakan azab yang lebih ke atas orang yang dia persalahkan tapi semuanya ada kadar masing-masing dan mereka diazab disebabkan kekufuran mereka Adapun golongan yang satu lagi itulah golongan yang beriman Bila datang rasul dia pun beriman dengannya dan mengikuti petunjuknya serta tidak menyembah selain dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang ni kita panggil orang yang beriman dan beramal salih Jadi setelah Nabi Ras, Rasul datang, dia pun terima. Okey, dan dia beramal, bukan sekadar terima saja, dia mesti ber beramal. Yakni dia beriman dan dia mengikuti petunjuk. Sebab tu kita dah sebut sebelum dari benda ni, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adalah dua kalimah syahadah yang menunjukkan dua bentuk iqrar. Iqrar yang pertama adalah iqrar tauhid. Bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Iqrar yang kedua adalah iqrar syariat bahawa kita menyembah Allah Subhanahu wa taala mengikut petunjuk utusan Allah iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita panggil iqrar syariat. Satu iqrar tauhid, satu iqrar syariat. Iqrar tauhid la ilaha illallah. Iqrar syariat Muhammadur Rasulullah. Yang kita beribadah kepada Allah mengikut petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah sifat orang yang mengikuti petunjuk. Kalau dia sekadar beriman mengakui Tuhan tu ada tapi tidak mengikut petunjuk, akan tetap juga dia tidak beriman. Eh, pasal apa? Dia kata Tuhan tu ada. tapi dia nak ikut cara dia sendiri untuk menyembah. Ada golongan liberal ni, golongan liberal yang berfahaman bahawa cukuplah bagi mereka beriman bahawa Tuhan tu ada. Cara mana dia nak sembah Tuhan itu terpulang pada dia. Kita katakan kefahaman tersebut salah dan kufur. Kenapa? Kerana tidak ada jalan yang diredai Allah untuk sampai kepadanya melainkan melalui jalan utusan dia. Kalau tidak tak ada mana Allah Taala mengutuskan rah. rasul. Ne? Wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasulan an i'budullaha wajtanibut tagut. Kita dah baca ayat sebelum ni. Allah telah utuskan pada setiap umat tidak ada umat di muka bumi ni melainkan adanya utusan Allah kepada mereka sama ada kita kenal ataupun kita tak kenal jadi kita kata aku tak dengar pun kaum tu ada rusul utusan bukan semua Allah taala ceritakan kepada kita wa rusulan qad qasnasnahum alaik wa minhum man lam naqsus alaik ataupun apa uh, ayat itu. Hmm, dalam surah an-nisa nanti kita sampai tak sampai lagi tu tapi Allah Subhanahu Wa Taala kata ada rasul yang kami ceritakan kepada kamu dan ada rasul yang kami tak ceritakan kepada kamu tapi dalam ayat yang lain Allah Taala kata setiap umat ada rasul jadi maknanya tidak ada jalan yang Allah redha untuk sampai kepadanya melainkan melalui jalan Rasul Islam. Dan inilah kebatilan, aa, nak sebutnya ke aa, kayu pengukur atau penanda aras. Batilnya kefahaman orang yang kononnya nak kenal Allah tapi tidak melalui syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia kata kita ni hak ikut syariat ni orang tahap mula-mula je bila dah sampai level hakikat kita masih lagi ada ikatan dengan syariat naik satu lagi level dia panggil makrifat bila sampai level makrifat ni maka dia sudah terikat tidak lagi terikat dengan syariat. Ha, dia sudah bersatu dengan Allah. Wahdatul wujud. adanya kefahaman macam ni. Jadi kita katakan kefahaman ini adalah kefahaman yang batil. Apa maksud batil? Tidak benar, tidak betul. Ha, macam mana dia mendakwa dia kenal Allah? tapi tidak ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia akan timbul beberapa persoalan dia ni macam mana dia kenal Allah apakah dia menerima wahyu ah ha. kalau dia kata dia menerima wahyu maka dia telah menentang ayat Allah Subhanahu wa taala ni dan dia telah menentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Bawa Nabi katalah Nabi ya ba'di tidak ada Nabi selepas daripadaku. Jadi Wahyu ni sudah terputus dengan kewafatan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So tak mungkin kalau dia kata dia terima Wahyu bererti dia telah membuka pintu kenabian. Dia telah membuka pintu kenabian dan perbuatan tersebut boleh jadi hukum kufur. Ha? kufur dengan ayat Quran, kufur dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan mudah percaya kepada dakwaan seseorang dia kenal Allah. Tapi bila dia mengajak untuk tidak ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketahuilah bahawa dia adalah orang yang sesat. Batil. Ni. Kita tidak dapat lari daripada syariat. Sehebat mana pun ilmu seseorang, dia masih terikat dengan syariat. Dalilnya, buktinya, orang yang paling sempurna iman setelah Nabi SAW. Nabi kita tak persoalkan lah sebab dia Nabi kan. Tapi hak tidak Nabi ni. Orang yang paling sempurna di kalangan umat ini keimanan dia kepada Allah dan Rasul ialah para sahabat. Dan tidak ada seorang pun dari kalangan sahabat yang mendakwa mereka sampai satu level tidak terikat dengan syariat. Tak ada. Ha. Jadi kita mesti kembali kepada asas la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ala iqrar kita pada tauhid dan iqrar kita pada syariat. Eh? Iqrar kita pada tauhid dan iqrar kita pada syariat. Siapa yang tidak ikut nabi, may yuti'ur rasul faqad ata'a Allah. Siapa yang ikut rasul bererti dia ikut Allah, dia taat kepada Allah. Dalam masa yang sama, siapa yang mengingkari rasul maka dia mengingkari Allah. Kenapa? Bukan rasul tu sama level dengan Allah tak. Tapi kerana rasul tu dia membawa wahyu dari Allah, Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi kesudahan bagi orang-orang yang tidak beriman kepada Allah kita dah jelaskan. Hari ini ialah ayat kesudahan bagi orang yang beriman. Yang beriman dan beramal salih. Yang beriman dan beramal sa salih. Hari ni sekarang lah zaman-zaman kita ni ramai orang yang cukup sekadar la ilaha illallah. Dia rasa dia Islam bila dia menyembah Allah. Tapi pada praktikalnya dia tidak mengikut syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Dia hatu yang boleh jadi mereka faham Islam ni sama dengan agama lain tu. Sebab dia tak sampai ke dalam Memahami maksud kaitan Syariat tu macam mana Tauhid tu macam mana Dia anggap dia Islam Orang ni Buddha Orang ni Hindu Orang ni Kristian Yang membezakan hanyalah agama Cara, cara mereka menyembah Sedangkan semuanya percaya kepada Tuhan ha, Dia anggap macam gitu ha, Sebab tu dia rasa okey lah mana-mana agama Yang penting kita ni jadi baik je ha, Cukup lah bagi dia So kita katakan Kalau sekadar nak jadi baik Cukuplah fitrah yang Allah bagi Semua orang kenal mana baik mana buruk Kan? Tapi Agama ni bukan sekadar kebaikan tersebut. Agama ni adalah soal bagaimana kita mentaati ataupun memenuhi tujuan utama penciptaan kita sebagai makhluk. Allah ciptakan kita ni untuk apa? Mam khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jelas Allah Taala kata, tidak kami ciptakan jin dan manusia Mama kalak tul jin nawal tidak kami ciptakan tidak aku ciptakan kata Allah jin dan manusia illa liyabudun kecuali untuk menyembah itu maksud tujuan utama ne bukan sekadar ah, tak apalah ikut dia lah nak sembah Tuhan ni macam mana tak jangan sok tahu bahasa Indonesia lagi orang sok sok tahu sok tahu macam kita kata sebelum ni lah berkata kepada Allah apa yang kita tak tahu tapi kita pula letak hukum pada Allah takkan Tuhan tak terima eh ha. kita pula kata lagu tu buat amalan lalu kita kata takkan Tuhan tak terima ha. Sebab kalau kalau nak tahu benda baik, benda buruk ni kadang-kadang ada orang dari sudut akhlaknya non muslim lebih berakhlak daripada kita. Ha? kita dah sebut dah sebelum daripada ni. Dan saya kongsikan satu cerita uh, waktu saya pergi ke apa tu uh, China dulu. Waktu saya pergi ke China yang kita pergi ya, tanding memanah. Maka ada Seorang uh, daripada pembak hok bawa kita ni, kita sampai sana. Penganjur dia tu orang Buddha. Tapi bila kita kata, mula-mula dia suruh kita makan dekat restoran. ramai, -ramai lah semua peserta makan restoran tu. Uh, restoran hok mewah lah. okey, restoran hok. Tapi kita pergi kepada penganjur Kita kata kita orang Islam Kita tak boleh makan restoran Alhamdulillah ada restoran Islam Muslim Kita pun dia kata okay. Grup Malaysia ni Makan di restoran ni Jadi kita ni makan restoran kecil ya. Restoran yang tak capur dengan orang hmm. Tapi ok lah Alhamdulillah Sebab kita dapat makanan halal kan eh. Jadi pembawa kita ni ada seorang tu Berlaku uh, Macam dia ada, ada, masalah dalam pertandingan tu tapi dia tak nipu dia marah kepada orang hak cheating dalam pertandingan tu jadi dia repot kepada penganjur lepas tu dia kena marah orang pun marah kat dia lah sebab dia ni ya. kan lepas tu kita pun kita tenang-tenang lah dia sebab kita tengok dia ni orang yang tak dalam beragama saya lupa dia nama dia lama cerita lama tu Sehingga waktu kita bawa, bawa masuk berjalan tu, kita pergi kat kuil, dia buat waktu, buat waktu-waktu rehat tu dia bawa berjalan Pergi lah. kat kuil tu, dia ni setiap kali masuk kuil, dia akan semayang. Perempuan dia, cikgu, dia seorang cikgu. Perempuan, dia boleh bahasa Inggeris lah. tu dia jadi turis kita, turis guide kan. Tapi setiap kali masuk kuil, dia akan semayang. Ha, semayang dia tu kita tengok berdiri patut tutup. Dia tak ada rokok, dia tu sujud. Berdiri sujud, berdiri so bawa patut tunduk dengan tangan macam tu lah cara orang muda menyembah lah. sampai waktu tiba-tiba waktu tu saya kata jangan bimbang oleh kerana kita nak pujuk dia tu saya kata kan, eh? ayat dia God with you Tuhan bersama kamu saya bila sebut eh kita terpaksa nak pujuk dia dia orang taat lah. Tapi dalam mik dalam hati, yo aku kata lagu tu. Nah, rasa bersalah pula. Pasal apa? mungkinlah kita kata dia baik tu Tuhan terima. Tapi bila nak sebut Tuhan bersama dia, Allah Taala sebut jelas. Allah Subhanahu Wa Taala ni hanya bersama kebersamaan khas. Allah ni dia ada dua. Ma'iyatullah Kebersamaan Kebersamaan Allah secara umum Iaitu Allah tahu semua Makhluk dia Tapi khusus Itu hanya untuk orang beriman Inna allaha ma'alladhina Allah bersama orang-orang bertakwa Ya Wallahu ma'asabirin sabirin Allah bersama dengan orang-orang yang sabar tapi ini semua ni kembali kepada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak ayatnya ada orang kalau dia sudut baik tu sekadar kita justifikasi manusia sebagai baik ada saja orang yang tidak beriman kepada Allah tapi sikap jujur dia, sikap baik dia, akhlak dia cukup untuk kita tengok dia ni baik cukup untuk kita tengok dia ni Ba. baik tapi soal beriman kepada Allah menyembah Allah kita tak boleh sok tahu kita tak boleh fikir sendiri eh Tuhan mesti nak lagu ni Tuhan mesti nak tak boleh mesti kembali melalui jalan roh Rasul sebab tu kita katakan kemestian kepada kita mengikut syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan sekadar kita beriman Tuhan tu ada, tapi ikut cara kita sendiri dalam menyembahnya. Inilah kerosakan yang berlaku kepada asal usul rosaknya agama adalah sebab mereka tak nak terikat dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila pergi ke kubur dia minta dengan ahli kubur. Padahal Nabi tak ajar. Dia kata tak kita. Dia lari daripada syariat tapi dia justifikan perbuatan dia itu yang berlaku lama kelamaan dari sikit-sikit sikit kita tengok berlaku penyembahan berhala di masyarakat Mekah dulu asalnya uh, ni perantara je antara kita dengan Tuhan Kaabah tu depan letak patung berhala tengah-tengah kemudian dia sembah Allah depan Kaabah tapi melalui perantaraan berhala lama kelamaan berhala tu dianggap sebagai Tuhan jadi sebab tu penting untuk kita ni mengikat diri dengan syariat syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penting untuk kita ni bersama dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik Allah Ta'ala kata amanu wa dan orang yang beriman serta beramal salih dengan tidak menjadi keberatan kepada mereka kerana kami tidak memberati seseorang dengan kewajipan melainkan sekadar yang terdaya olehnya melainkan sekadar yang terdaya olehnya Allah Ta'ala sebut ta'at kepada orang Allah ni la nukallifu nafsan illa us'ah dalam keadaan kami tidak memberatkan mereka melainkan dengan sekadar kemampuan mereka. Jadi taat kepada Allah melalui syariat Rasul dalam kemampuan kita. Dan semua syariat sebenarnya Allah tahu dah. Syariat yang Allah Taala bagi adalah sesuai dengan kadar kemampuan kita. Sesuai dengan kadar kemampuan kita. Ha, jangan ukur kita sebagai kita individu. Saya tak mampulah. Tak. Ukurlah dengan kadar manusia secara keseluruhannya. Mana syariat ni tidak ada perkara yang membebankan manusia. Kalau kita yang rasa terbeban, maknanya kita yang tengok benda tu berat, sebenarnya benda tu tak berat pun. Kerana Allah pada asalnya tidak akan mensyariatkan sesuatu di luar daripada kemampuan hamba-Nya. Kalau Allah Taala kata solat lima waktu, anak Allah tahu itu kemampuan dia. Kalau Allah Taala kata puasa sebulan, Allah tahu itu kemampuannya. Tidak ada sesuatu pun dalam syariat kita yang merosakkan kemampuan ataupun yang melampaui kemampuan batas-batas kemampuan manusia. Berbeza dengan syariat ciptaan manusia Ada manusia ni Dia ajar puasa sebulan tak makan Nah, Ada ibadat tu puasa sampai mati Kalau tengok ajaran Hindu Dia ada puasa sampai mati Tak makan tak minum Sampai letih Sampai akhirnya mati dia memang tak makan tak minum sampai mati. Mana ada syariat kita ajar gitu? Tak ada. Malah syariat kita ajar sebaik-baik puasa Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, kamu senantiasalah umatku berada di dalam kebaikan selama mereka menyegerakan berbuka. Sahur akhir malam. Mana sebaik-baik sahur sebelum subuh. Tak ada pukul 12 tengah malam. Tak. Kalau pukul 6 subuh, 5.30 setengah, waktu dia. 5.45, waktu dia. Kemudian buka maghrib, pasal apa? Sebab syariat Allah, dia tidak membebankan manusia. Cari, mana ada syariat sesuatu yang membebankan dalam syariat. Tak ada. Melainkan manusia yang rasa terbeban be, Terbeban Dia suruh pakai tudung oh, ah, Saya tak boleh ah. okay. Suruh tutup aurat eh, Saya tak boleh ah. Suruh bayar zakat eh, Saya tak boleh Padahal benda lain memboleh pula Tak Dalam syariat tidak ada Allah. At the first place Apa yang datang dari Allah Allah tahu batas kemampuan kita tidak ada dalam syariat sesuatu yang melampaui batas kemampuan manusia. Adapun syariat lain Dapat buat tu jangan. Allah Taala tak bagi kita ni menyusahkan diri. Tapi bila manusia jahil dia akan cari jalan lain yang merosakkan diri. Tengok Syiah buat macam mana? Bila dia lari dari perjalanan sunnah Dia pukul badan dengan Besi Dengan pisau Dengan toreh tubuh badan Ketuk pala Allah Ta'ala tidak mensyariatkan begitu Ada setengah golongan sufi yang jahil Sampai ada ritual pijak api Nah, Tujuan dia Untuk mendekatkan diri kepada Allah tapi cara dia zikir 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 pijak api. Ada siapa orang susah terjerumus masuk dalam bara api tu. Jadi syariat ni mudah aja. Mudah macam mana? Mudah apabila kita ikut je. Tapi jangan ikut dia orang. Ikutlah Rasul. Ha tu dia. Cari ulama yang menyampaikan kita kepada petunjuk Rasul. Kalau kita lari daripada petunjuk Rasul, binasa. Ya Baik, kesudahan dia, ulaika ashabul jannah. Mereka ini ahli syurga. Hum fiha khalidun. Kekal di dalamnya. Ha. kemudian ayat seterusnya. Wa nazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar dan kami cabutkan segala dendam dan hasad dengki dari hati mereka tajri min tahtihimul anhar yang mengalir di beberapa sungai di bawah tempat masing-masing baik bila masuk syurga dalam ayat ni menyebut Kami cabut segala dendam dan hasad dengki dari hati mereka Iaitu orang ahli syurga ni Tidak ada dah perasaan hasad dengki Tak ada dah Malah setiap ahli syurga Merasakan dialah yang paling Mewah ha, dialah yang paling banyak nikmat syurga sedang orang lain boleh jadi lebih besar daripada dia dia terbalik dengan ahli neraka ahli neraka ni dia boleh nikmat paling ringan dia rasa dialah yang paling berat azab ahli syurga dia dapat nikmat yang paling sikit paling bawah lah paling bawah darjat dia tapi dia rasa dialah paling banyak nikmat ini ahli syurga. Eh? Dan dia tak ada rasa benci dan dengki kepada orang lain. Dia tak ada kata, ai tak aci dia tu dapat syurga tu. Tak ada. Eh? Ha. Dan, bila nak masuk syurga, habis tu kalau kata, kalau ada perasaan atas dunia ni, yang tak puas hati, Allah Ta'ala akan cabut perasaan tersebut. Macam mana cara Allah Ta'ala cabut? Disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Imam Al Bukhari dari Abi Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khalasal mu'minuna minan nar hubisu ala qantaratin bainal jannati wan nar apabila orang mukmin selamat daripada neraka terbebas daripada neraka bebas di sini bukan bermaksud hak masuk semuanya kena masuk neraka dak bebas di sini maknanya selamat bererti dia merentasi neraka dan menyeberanginya sebab semua orang akan melalui neraka wa in minkum illa wariduha kata Allah dalam surah maryam kita dah baca tidak ada seorang pun daripada kamu kecuali mesti mendatangi neraka mesti melalui neraka jadi macam mana dia lalu dia lalu ke atas lalu ke atas atas ni titi sirat bawah neraka jadi semua orang tengok neraka wa nazana atau semua orang tengok neraka sampai orang beriman ni menyeberanginya dan selamat daripada neraka sampai ke hujung bila sampai ke hujung hubisu ala qantarat bainal jannati wan nar mereka ditahan di satu tempat nama dia qantarah yang terletak di antara syurga dan neraka maka berkumpullah ramai-ramai situ faqtusalahum madzalimu kanat bainahum fid dunya lalu diqisaskan atau dituntut balas atau dihukum balas ataupun dibalasi setiap kezaliman yang berlaku sesama mereka dulu di dunia okey jadi sampai selama, semua Tanya ada lagi tak benda hak tak puas hati sesama ahli syurga ni. Sebelum masuk syurga ni mereka dikumpulkan dan dibalas kezaliman-kezaliman yang dilakukan selama di dunia. Orang ni tak puas hati gapo bagi tahu. Orang ni tak puas hati gapo bagi tahu. Eh? Jadi yang ni ni uh, setelah daripada selesai sesama mukmin Adapun yang di mahsyar hak tu sebelum daripada mahkamah Allah Azza wa Jalla semua orang tuntut hak ni minta pahala hak tu minta apa ni kan yang ni tak ada dah yang ni mereka ditahan daripada masuk syurga kerana benda hak tak puas hati ni adapun dosa pahala dah ditimbang Dah timbang dah Hak ni kalau buat zalim ke apa Dah ada pahala Cuma tinggal Nak masuk syurga je lagi Bila tinggal nak masuk syurga Allah tahan, tahan sekali lagi Hak di mahsyar Settle dah Hak di mahsyar ni Timbanglah ke dah amalan Mahkamah pun Dah selesai belaka Sirak pun dah selesai belaka Tinggal nak masuk syurga je Tapi di saat itu ditahan Kata Nabi SAW Alaihi Wasallam, hubisu ala qantaratin bainal jannati wan nar faqtus salahum madzalima kanat bainahum fid dunya kalau ada kezaliman-kezaliman sesama mereka di dunia maka di saat itu mereka di adili macam mana idza hatta idza hudzibu wa nuqu udzina lahum fi dukhuli jannah sehingga apabila dhudhibu di dhudhibu dibersihkan disucikan maka diizinkan mereka masuk ke dalam syurga eh, masuk ke dalam syurga fa wallazi nafsi bi Inna ahadakum bimanzili bimanzili bimanzilihi fil jannah adallu minhu bimaskanihi kana fid dunya sesungguhnya demi Allah yang nyawaku di tangannya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya seorang daripada mereka lebih kenal dengan tempat tinggalnya di dalam syurga berbanding rumahnya di dunia dia tahu mana dia nak pergi dalam syurga Pasal apa? Dia tahu tempat dia Lebih daripada tempat dia di dunia ha, Jadi Seorang tu bila nak masuk syurga Dicabut rasa dendam Dicabut rasa benci eh? Sehingga apa? Kalau dicabut tu sifat dia macam mana? Dia kata ada orang tak puas hati Takkan gitu je Tak? Nah. Setiap orang yang memberikan kemaafan Allah ganti dengan syurga yang lebih tinggi darjanya Kan, kan dalam hadis kita ada seorang mengadu dengan Allah Dia ada Tak puas hati dia, dia ada urusan belum selesai Tak puas hati dengan seorang mukmin. Jadi Allah tunjukkan kepadanya syurga yang tinggi Lepas tu dia tanya syurga tu milik siapa? Allah Taala kata suruh siapa bagi siapa yang boleh membayar harganya. Apa dia harganya? Kemaafanmu terhadap saudaramu. Bila dia maaf, Allah Taala kata, pimpinlah tangan dia, masuklah kalian berdua ke dalam syurga. Pastu hilanglah rasa benci, hilanglah rasa tak puas hati. Ha. Jadi kita sesama orang mukmin ni sebab tu saya senantiasa ulang antara kenikmatan syurga ni bahagian bahasa lupa dah ayat nak sebut sebagaimana nikmat ha, melihat Allah di dalam syurga adalah nikmat paling utama begitulah nikmat mengenal Allah di dunia adalah nikmat yang paling utama kan dia ada kaitan dan sebagaimana kenikmatan di dalam syurga tidak ada kas, tidak ada perasaan benci dan dendam maka begitulah juga kenikmatan ahli syurga ahli dunia sesama mukmin di dalam hatinya tidak ada rasa benci sesama mukmin sepatutnya lah sepatutnya bila dia tengok orang mukmin dia rasa ni saudara aku Nanti dalam syurga nanti akhirat besok Allah akan buang rasa benci tu Jadi kita rasa Tak guna kita nak benci sesama mukmin. Nak benci apa sesama mukmin? Pasal apa? Kalau dia orang beriman kepada Allah Kita akan jumpa di hari akhirat nanti Allah Ta'ala buang rasa benci tu Malah rasa benci itulah Yang menyekat kita daripada syurga Sebab tu kata Tuan Guru lah, Tuan Guru ni Abdul Aziz. Dia kata, gapo-gapo orang-orang kata ke dia. Orang kutuk ke, orang caci ke, orang maki ke. Dia maaf belaka. Dunia lagi dia maaf belaka tu. Pasal apa? Pasal lambat nak masuk syurga. Sebab ditahan. Kalau ada perasaan benci sesama mukmin, dia akan ditahan. Sehingga Allah cabut perasaan ni. Ayat ni Allah Ta'ala kata وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلِّنْ Sebelum masuk syurga, kami akan cabut. Jadi, bagi orang yang ada lah. Tapi kalau orang atas dunia ni, dia dah maksiat-siat. Bukankah cepat dia masuk syurga? Bukankah sifat tahan di, di kontarah tu? Nah, bukan kata tak perlu, cuma makna tidak selama orang. Semua orang kena duduk situ belaka. Tapi, mereka ni nak tunggu satu lagi, Nabi SAW buka pintu syurga. Selama duduk tunggu lagu tu lah, Allah Ta'ala ada apa apa kebencian sesama mukmin sebelum masuk syurga settle kan tapi bukankah orang yang sudah memaafkan dulu di dunia dah settle belaka dah kata ya Allah Aku settle dah belaka. Di dunia dulu aku settle belaka dah. Dalam hatiku ni tak ada rasa benci untuk siapa pun orang mukmin. aku sayang belaka. Pasal apa? Aku kira dia saudara aku belaka. Bukankah dia ni tak tertahan daripada masuk syurga? Ha, jadi sebab tu, kita sesama mukmin ni jangan ada rasa benci. jahat dia pun setara mana jahat dia kalau dia beriman kepada Allah tak perlu kita rasa benci kalau kita rasa marah pun marah disebabkan perbuatan dia tapi kerana sifatnya sebagai mukmin kita sayang jadi dalam diri dia tu kita tengok oh aku marah ke dia tapi marah pada perbuatan tu je dalam hati secara umumnya dia masih lagi saudara kita. Macam kita adik-beradik lah. Adik-beradik, memang kita tak setuju 100%. Tapi apa pun yang dia buat, dia masih lagi adik-beradik kita. Jadi kita kata, aku memang marah kat dia. Tapi dalam marah tu, ada lagi sayang. Pasal apa? Dia adik-beradik. Orang memiliki lagu tu lah. Jangan sampai ada seseorang tu, dia berlaku kesalahan pada dia. Mungkin salah satu, dua, sepuluh, lima puluh. Tapi selama dia orang beriman, jangan ada, jangan simpan rasa benci dan dendam kepada sesama mukmin. Sebab kita bimbang, tertahan lama di sana untuk selesaikan urusan ni. Tertahan lama. Ni. Pas kalau seorang, apa. Kalau sepuluh orang. Kalau seratus orang. Nah, kalau kita ni tak puas hati dengan semua orang... La ilaha illallah. Jadi... Akhirnya... Seorang itu akan disucikan... Daripada perasaan benci... Sesama ahli syurga. Tajri min tahtihimul anhar... Mengalir di bawahnya sungai-sungai. Wa qalul hamdulillahi... Lazi hadana. Dan mereka berkata... Alhamdulillah... Segala puji tertentu bagi Allah yang telah memberi petunjuk kepada kami. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Padahal kami tidak sekali-kali akan memperolehi petunjuk kalau Allah tidak memimpin kami dengan taufiknya. Okey. Jadi ini adalah perkataan ahli syurga. Pertama kita nak sebut bahawa perkataan Alhamdulillah ada dalam syurga sebab ayat ni mengisbatkan perkataan ahli syurga ialah Alhamdulillah Alhamdulillah ni adalah perkataannya ahli syurga yang kedua Alhamdulillahilladzi hadana lihadha Ahli syurga puji Allah kerana mereka kata mereka dapat masuk syurga ni kerana Allah lah yang tunjuk hidayah kepada mereka. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Dan tidak ada tidaklah kami mendapat petunjuk sekiranya Allah tidak memberikan kepada kami petunjuk. Jadi hari ini kita dapat hidayah ni sebenarnya kerana Allah. Siapa yang dapat hidayah pujilah Allah. Jangan dia rasa sombong, oh aku ni hidayah, dapat hidayah sebab aku pandai. Sebab aku rajin. Ya, eh, sebab aku keturunan mulia. Ha, sebab aku pandai membaca. Tak. Ada orang lebih pandai daripada kita, lebih rajin daripada kita, lebih bangsawan daripada kita, mungkin lebih baik keturunan daripada kita, tetapi mereka tidak mendapat hidayah. hidayah. Dan kenapa mereka puji Allah Ada banyak sebab lah Sebab bila masuk syurga ni Puji je Dan antara sebab mereka memuji Allah subhanahu wa ta'ala Sebagaimana hadis dari Nabi SAW Kullu ahli jannati yara maq'adahu minan nar Semua ahli syurga Melihat tempatnya di dalam neraka fayaqulu laula anna hadani lalu dia kata kalaulah Allah taala tak bagi petunjuk kepada aku di situlah tempatku dia nampak tempat dia Allah taala kata ni kalau kamu tak masuk syurga di sinilah tempat kamu dalam neraka ha. kalau kamu tak masuk syurga, inilah tempat kamu di dalam neraka. Dia tengok tempat dia dalam neraka. Tapi Allah Ta'ala selamatkan dia Allah bagi hidayat Dia masuk syurga Lalu Dia pun rasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Wa nudu antil kumul jannatu eh? Eh, Sorry Laqad ja'at rusulu rabbina bilhaq Sesungguhnya telah datang Rasul-Rasul Tuhan kami dengan membawa kebenaran. Di sini sekali lagi Allah ingatkan ahli syurga dia masuk syurga disebabkan ikut petunjuk Rasul. Setelah daripada dia puji Allah yang bagi hidayah, dia kaitkan hidayah itu dengan Rasul. Mana hidayah Allah ni datang melalui petunjuk Rasul. Kita tak boleh mendakwa kita dapat hidayah tapi tak lalu jalan Rasul Macam mana mu dapat hidayah Tak lalu jalan Rasul Kembali soalan tadi lah Mu terima wahyu ke Jangan jangan rasa seorang tu Berada di atas kebenaran Hanya disebabkan followernya yang ramai Hanya disebabkan penampilannya Yang apa tu, Menginsafkan Tapi mesti dilihat Kacamata sebenar sejauh mana dia mengikut rasul sebab dalam ni pun Allah Taala sebut ahli syurga ni bila dia puji Allah kerana yang Allah bagi hidayah kepada dia dan dia kata telah datang kepada kami rasul-rasul membawa kebenaran yani Allah memberi petunjuk melalui jalan rasul wa nudu antilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun dan mereka diseru itulah syurga yang diberikan kepada kamu mewarisinya dengan sebab apa yang telah kamu kerjakan dengan sebab apa yang kamu kerjakan kenapa ada kalimah uristumuha kamu mewarisinya waris ni biasanya daripada orang lain kepada orang lain ah ha, waris kan kenapa eh kerana bagi setiap manusia ni Allah sediakan baginya tempatnya di syurga dan tempatnya di neraka. Ada tempat dia di syurga? Ada tempat dia di neraka. Bagi ahli syurga, Allah Taala tunjuk, "Ni tempat kamu di neraka." Tapi Allah selamatkan dia daripada neraka masuk syurga. Dan sebagaimana ahli syurga ada tempat di dalam neraka yang dia tak masuk Begitulah ahli neraka ada tempat di syurga yang dia tak masuk. Lalu syurga yang luas ni Allah Ta'ala wariskan kepada penghuni-penghuni syurga. Maknanya luah syurga tu dah lah Allah sediakan tu luah dah. Tapi Allah Ta'ala wariskan pula. Hak mana syurga-syurga yang mana tak masuk? Bahasa kita lah bahasa kita. Gitu. Allah wariskan kepada penghuni syurga yang yang ada. Allah oh, tambah nikmat-nikmat tu kepada mereka. Eh? Ada ekstra lah bahasa kita. Sebab tu nikmat syurga ni bertambah bertambah, bertambah. Sebab tu ditulis dalam tafsir ni, ni, wa kullu ahli an yara maq'adahu min al-jannah. Dan setiap ahli eh, syurga eh, sorry Setiap kita baca daripada awal hadis ni riwayat An-Nasa'i dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut setiap ahli syurga kullu ahli al-jannah yara maq'adahu minan naf setiap ahli syurga dia tengok tempat dia dalam neraka lalu dia kata laula anallaha hadani fayakunu lahu Kalaulah Allah tak bagi hidayat kepada aku Saya itulah tempat aku Lalu dia kata begitu sebagai tanda syukur kepada Allah Wa kullu ahli nar Dan setiap ahli neraka Yara mak'adahu minal jannah Dia melihat pula tempat dia dari syurga Ahli neraka Dia tengok tempat dia Tapi dia tak boleh masuk syurga Dia tengok dari jauh lah dia tak alih pun mencium baunya tak alih. Cuma dia tengok ada tempat dia di syurga. Ni. Fa yaqulu laula lau anna Allah hadani. Dia kata kalaulah Allah bagi hidayah kepada aku. Fa yakunu lahu. Mesti aku duduk situ. Hasratan. Tapi dia kata tu sebagai penyesalan. Jadi ahli syurga boleh tengok ahli neraka boleh tengok tempat dia dalam neraka bagaimana ahli neraka nampak tempat dia di syurga tapi dia tak boleh masuk apa berlaku wali hadza lamma urithu maqaidah ahli annar minal jannah kerana itu apabila mereka diwariskan penghuni-penghuni syurga diwariskan tempat-tempat syurga yang tidak dimasuki oleh ahli neraka macam kita berubah mudah lah ni Tapi maha suci Allah daripada Ni maha agung lagi Saya nak bagi contoh ni di dunia Supaya kita faham Tapi contoh ni sebenarnya tak sama dengan realiti Realitinya lagi hebat Kita masuk Mudah lah Kita masuk bah Masuk pesawat Naik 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 kapal terbang Tak nah, Kita beli satu seat je ya. Tengok sahaja kapal terbang kosong hm. Kita pun Angkat dia punya handle Tiga seat tu siap boleh baring lagi Siapa biasa naik flight kat Dia tahulah Kan ha? Ataupun Kalau orang masuk stadium Masuk Kursi kosong banyak Tapi kursi kosong dia Stadium tak ada orang baring kan Tak ada orang baring Ni dok Ni Kusi tu kita ada saja. Lepas tu pramugari kata, "Awak duduklah mana-mana nak duduk." Bahasa kita bahasa ni uristu muha. Kamu mewarisinya. Maknanya tak ada orang duduk, mengambil ambillah. Ni. Istilah ni dia sudut bahasanya uristu muha. Kamu mewarisinya daripada orang hot, orang yang tak claim. Unclaimed. Nah, ada orang ada orang beli tiket ni tapi dia tak duduk, dia tak masuk. Dia beli tiket ni tapi dia tak masuk. Bahasa mudah kita gitulah. Jadi ahli syurga dia ada tempat dalam neraka. Ahli neraka ada tempat dalam syurga. Tempat ahli neraka tempat ahli neraka, syurganya ahli neraka tempat dia tu maka Allah wariskan kepada penghuni syurga. Jadi ekstra lah dia dapat Ekstra berapa Kalau kita kira Banyak lah Satu nisbah 999 Kalau di sudut nisbah kan Seorang tu dapat syurga dia satu Kemudian ada 999 Kalau dia sudut nisbah Kira-kira gitulah syurga hak tidak berpenghuni Allah Ta'ala kata Uristu tilkumul jannatu uristu muha Kamu diberikan syurga tu Wallahu Ta'ala alam lah Detailnya lagu mana kita hanya boleh sebut lafaz saja. Detailnya tak, tak, tak sampai Tak sampai Tak boleh nak bayang ya? Padahal syurga satu tu pun Allah Ta'ala kata Luah langit dan bumi dah Syurga lain mana lagi tak tahulah besarnya nikmat bima kuntum ta'malun ta disebabkan apa yang kamu kerjakan jadi disebut inilah eh? Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepada hamba-hambanya ai bisababi a'malikum nalatkumur rahmah itu disebabkan amalan kamu kamu mendapat rahmat lalu kamu dimasukkan ke dalam syurga Okay. Hmm. baik itulah kesudahan bagi orang yang beriman kemudian ayat yang seterusnya kita juga baca wanada ashabul jannati ashaban nar menyerulah pula ahli syurga kepada ahli neraka ah yang berada di tempat masing-masing jadi kalau semalam cerita Dialog ahli neraka dengan ahli neraka Kemudian hari ni Cerita tentang ahli syurga Bermaaf-maafan sesama ahli syurga Dia tak ada bal lah. Dia beza Ahli syurga ahli neraka nak masuk Pakat tuding jari Mung lah gini gini Duk bal lah sama dia Ahli syurga nak masuk Damai Settle Pereh kita masuk syurga gini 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 jadi ahli syurga masuk dengan ketenangan, ahli neraka duk balas dengan habit oh harah taabi ada satu lagi situasi yang Allah Taala ceritakan itulah interaksi antara ahli syurga dengan ahli neraka sama-sama ahli neraka kita tahu sama-sama ahli syurga ada tahu ada pula yang ketiga interaksi antara ahli syurga dengan ahli neraka dan balasan ahli neraka kata kepada ahli syurga ha yang ni kita sambung Besar InsyaAllah Dia tak boleh panjang-panjang Sikit-sikit sudah Allah Ta'ala Alam Subhanaka Allahumma wa bihamdika Syahadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Akuul qawli hadha wa astaghfirullah azim li walakum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh